It's clean. Yung ko may maali kan. Tara, nampak na maali. Hindi na maali. Eh, Ya, dong. Ada kau. Stop. Cakap stop. Stop. Ya. Kau kat kumpulan mana? Cakaplah kau kat kumpulan mana. Dapat kill lah. Kau nampak ni? Haa, tu. Ui, yang jahat lah. Stop. Ni kau. Dia lawan. Ah, mati. Bukan, bunuh kau. Amirul. Mira yang bunuh kau. Tak baik yang nampak kau. Bila dulu. Hai, brother. Tung, ni kan. Kau pergi ni. Ya Allah. Kami. Ya Allah, mati. Kenapa air pun dekat? Ali. Oh. Mati kan? Eh, alamak. Air lagi sikit daripada kau. Lepas main apa kau? Ya Allah, tau. Ya Allah. Wah, jangan mati weh. Ayah mati. No. Amin. Ayah dah nak menang. Lemak. Semua nak menang. Menang. Cepat. Ya Allah. Cepatlah, B. Aduh. Ya Allah. Alicia ni buruk lah. Alicia ni siap lah. Kata tepuk orang lah. Iya dong. Mati ku. Nyawa.
kala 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 kala. Eh, Ali. Eh, brother. Brother. Woi, mati aku. Aku mati, Pak. Apa? Jauh lu. Si aku. Oh, mati, mati, mati. Bunyi dah bunyi. Lemak. Eh, dia dah nak menang gila. Ya. Betul. Sorry ya. Sorry bro. Kau punya paru-paru memang. Sorry bro. Sorry bro. Rudy dah power. Belum. Aku winner lah. Rosa. Ini nampak kau kau bungu duku duku. Alicia. Itu player. Itu player. Start lah. Eh, kau yang tunggu semua mas. Kita bawa dua orang. Wali ada dua. Eh, engkau tak ada? Sekejap. Engkau tak ada. Kau lain. Lagi dua ikut ni. Oi, pergi lah tempat lain, oi. Dan asyik selamat. Baik, engkau. Main cepat ni, main lagi sekali. Jangan, jangan, jangan masuk, jangan masuk, jangan masuk. Eh, jangan leave. I tak leave, woi. Jangan, jangan masuk, jangan masuk. Ronda. Baulah weh. Eh, kenapa lah aku pergi join budak yang bodoh tadi tu? Mantap lah. Eh, air tak ada lah. Eh. Eh, tak kita ni. Ha? What? Eh, tak air. Mana kau? Kau tu? Baik dua orang je. Ya, aku keluar, aku keluar. Habis, habis. Cuba ayin. Cuba ayin. Ni dah ada nama Ali. Ha, invite kau. Ha, tu yes, yes. Oi. Ayin. Ya, kau masuk. Ya. Alon ada. Oi. Dia sambung. Ya, dia sambung. Saya tak cakap dia masuk. Ini buat apa-apa. Nak invite. Tidak.
Okay. Join now. Tu timbo, no? Ah, wow, te. Oh, tengo. Ni bau tim. Ngapun. Tadi lawan. Saya nak lawan. Kau nak lawan tadi? Jangan nak lawan tadi. Tak ada orang. Ada lah. Ali very kiss buat satu. Ejen Ali. Ni. Oh, tu pada bangun. Try ikut kau. Jaga. I don't know yang ada ni siapa. Sabar awak datang. I bawa tengah bunuh tadi. Kau sibuk. Itu ni. Ini. I dapat satu kill. Itu Ali. I dapat satu kill. Ini kedali. Masuk Ali. Masuk dong. Tak kena. Tolong ni. Tolong ni. Dia nak tersiap. Dah mati dah, woi. Hai, tonton ni. Okay, sudah mati dong. Dah semua dah. Ya, woi, cik lambat. Ada ni pula, yang ni. Allah. Sekarang dia kuasa-kuasa. Dah habis dah kuasa ni. Ayah tolong ni. Tolong ni. Sabar. Ya. Kunci lain kosong, Mat. Yo. YouTuber. Oh, ya, yang tak ada YouTuber, Mat.